Sebanyak 1,000,000 kenderaan dijangka masuk ke Kelantan sempena cuti persekolahan dan sambutan Aidilfitri kali ini. Itu kata Ketua Polis Kelantan, Datuk Hasanuddin Hasan. Beliau berkata ini berikutan sambutan Hari Raya disambut dalam musim cuti sekolah yang panjang dan berharap kenderaan memasuki negeri itu secara berperingkat bermula awal cuti sekolah sehingga sambutan Aidilfitri. Beliau menasihatkan pengguna jalan raya memandu cermat dan berhati-hati bagi mengelakkan sebarang kejadian tidak diingini daripada berlaku. Beliau berkata demikian selepas program UP Selamat Peringkat Kelantan di Taman Bandar Kota Harmoni, Tanah Merah, Kelantan pada Isnin. 2019 untuk Presiden Kelantan. Seperti mana yang kita sudah maklum bahawa UP Selamat ini memang kita lancarkan, boleh juga kata setiap tahun. Beberapa UP Selamat, baik raya Islam, raya Cina dan sebagainya. Jadi untuk kali ini khas adalah untuk Hari Raya Aidilfitri. Jadi UP Selamat ini bermula seminggu sebelum